Baik, kita mulakan suratul Ahzab mulai ayat 56. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha sesungguhnya Allah wa malaikatahu dan malaikat-malaikatnya yusalluna mereka berselawat dalam braket mohonkan rahmat ala nabi atas nabi. Ya ayyuha wahai allazina orang-orang yang amanu telah beriman mereka sallu beri selawatlah olehmu alaihi atasnya wasallimu dan beri salamlah olehmu taslima salam yang sungguh-sungguh. Saya mas mula. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan malaikat-malaikatnya mereka berselawat ke atas nabi. Wahai orang-orang yang telah beriman mereka, sallu 'alaihi berselawatlah olehmu ke atasnya. Wasallimu taslima dan beri salamlah olehmu salam yang sungguh-sungguh. Allah memberi selawat, artinya Allah memberikan rahmat. Malaikat memberi selawat, artinya malaikat memohonkan ampun. Dan orang-orang yang beriman memberikan selawat, arti mendoakan rahmat kepada Nabi dan memberikan salam ke atas Nabi, yaitu kesejahteraan ke atas Nabi. Perkataan yang sempurna yaitu Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, itu disambung dengan keluarga Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad, itu adalah selawat untuk Nabi. Dan kama sholaita Ibrahim, itu kepada Ibrahim. Jadi selawat yang sempurna ialah selawat yang diajarkan oleh Nabi, atau disebut sebagai selawat Ibrahimiyah, yang menyebut Ibrahim di dalamnya. Salam yang sempurna sebagaimana yang kita sebut dalam at-tahiyat. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Kemudian selawat yang di dalam salat itu adalah selawat yang diajar oleh Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Itu adalah selawat yang diajar oleh Nabi SAW.
Itulah selawat dan salam yang sempurna. Ya. Jadi selama kita solat, selama itulah kita akan memberikan selawat dan salam ke atas Nabi. Kalau orang tidak solat, artinya dia tidak memberikan salam dan selawat ke atas Nabi SAW. Ya. Selawat ini bukan boleh diwiridkan macam mana kita wirid kepada Allah. Ya, selawat ini ya kita ucapkan. Kalau kita ya menyebut contohnya Muhammad, kita sebut sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah di antara selawat yang kita sebutkan. Ya, dan kita tidak akan dianggap sebagai orang yang lalai ya kalau kita mendirikan solat. Sebab di situ 2 kali tahiyat. 2 kali tahiyat kita sudah menyebutkan salam dan selawat ke atas Nabi. Ya. Jadi itulah ya perintah yang dikatakan dalam ayat ini, terutama kepada orang-orang yang beriman. Sallu alaihi wasallimu taslima. Ya. Dan kita tidak ada nas yang kita suruh berselawat seperti zikir. Berselawatlah, bacalah selawat 1000 kali. Allahumma salli ala Muhammad 1000 kali, tak ada. Ya. Itu tidak ada nas dia. Sebab selawat ini tidak sama dengan zikir. Kalau zikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, itu zikir kepada Allah, itu boleh. Kalau nak banyakkan, beribu pun boleh di masa-masa kelapangan. Tapi bukan seperti mana selawat. Ya. Sebab itu dikatakan bahawa orang yang solat, dia ada tergolong orang yang memberi selawat, salam dan memberi selawat dan salam ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, kita sambung lagi ayat seterusnya, yaitu ayat 57. Innal ladzina, sesungguhnya orang-orang yang yu'zuna, mereka menyakiti, Allah akan mereka menyakiti Allah akan Allah, wa rasulahu dan rasulnya, la'anahum telah melaknat ia akan mereka, Allahu oleh Allah, fid dunya di dunia, wal akhirah dan akhirat. Wa a'adda dan telah ia sediakan, lahum bagi mereka, azaban muhina, azab yang menghinakan. Azaban muhina, azab yang menghinakan. Baik, saya semula ayat 57. Innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulah, sesungguhnya orang-orang yang mereka menyakiti akan Allah dan Rasulnya. Mereka ialah orang-orang kafir. Mereka menyakiti Allah. Mereka telah mensifatkan ya Allah Ta'ala dengan sesuatu dan mengatakan bahawa Allah itu punya anak dan Allah itu ada sekutu. Itu adalah menyakiti Allah namanya. Wa rasulahu dan menyakiti Rasulnya, yaitu dengan mendustakan apa yang disampaikan oleh Rasulnya.
itu menyakiti Rasulnya. Mereka la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, telah melaknat ia akan mereka oleh Allah di dunia dan di akhirat. Allah laknat. Kalau tahu laknat Allah itu mana terjauh daripada rahmat Allah. Sedangkan rahmat Allah itu adalah surga. Mereka tidak akan mencium bau surga. Wa'adda lahum azaba muhina, dan telah ia sediakan bagi mereka azab yang menghinakan, yaitu neraka. Itu balasan kepada mereka yang menyakiti Allah dan Rasulnya. Sama lagi wallazina, dan orang-orang yang yu'zuna, mereka menyakiti al-mu'minin, akan orang-orang yang beriman lelaki, akan orang-orang yang beriman lelaki, wal mu'minat, dan orang-orang yang beriman perempuan. Bi ghairi, dengan tanpa, ma apa yang, iktasabu, telah mengusahakan mereka, fakot, maka sesungguhnya, ihtamalu, telah memikul mereka, buhtanan, kedustaan, wa isman, dan dosa, mubina, yang terang. Semak semula. Wallazina yu'zunal mu'minina wal mu'minat, dan orang-orang yang mereka menyakiti akan orang yang beriman lelaki dan orang-orang yang beriman perempuan. Bi ghairi ma iktasabu, dengan tanpa apa yang telah mengusahakan mereka. Faqad tahmalu buhtanan wa isma mubina, maka sesungguhnya telah memikul mereka kedustaan dan dosa yang terang. Ini ayat menerangkan tentang menyakiti orang mukmin, baik lelaki atau perempuan. Dia menuduh orang itu melakukan sesuatu, apalagi melakukan sesuatu yang keji, sedangkan mereka tidak melakukan. Itu maknanya menyakiti orang mukmin, baik lelaki ataupun perempuan. Dia tak buat, tapi dituduh dia buat. Perkara yang keji. Orang yang menuduh ini akan memikul kedustaan dan dosa yang terang di sisi Allah. Berkemungkinan dia akan pahala yang ada padanya. Kalau dia ada pahala, pahalanya akan diberikan kepada orang yang dituduh, sehingga orang yang dituduh di akhirat besok mendapat pahala yang ia tidak diketahui. Rupanya pahala daripada orang-orang yang telah menuduh bukan-bukan kepadanya. Maka orang yang menuduh tadi memikul dosa dan kedustaan. Sebab itu, elakkan daripada kita menuduh-nuduh orang mukmin. Apalagi dalam kehidupan teknologi seperti sekarang. Bila kita dengar perkara yang menghinakan orang mukmin, maka kita pun cepat forwardkan kepada dalam grup-grup. Jadi kita ni subahat.
sama juga kita menyebarkan kedustaan. Dan kita termasuk dalam menyakiti orang mukmin, lelaki ataupun perempuan. Jadi hendaklah kita berhati-hati dan berjaga. Kalau hal-hal yang berkaitan dengan kekejian, tuduhan keji terhadap orang mukmin, maka sampai kepada kita jangan forwardkan. Kita diam ataupun kita kita padam dia. Baik, itu sama lagi ayat seterusnya. Ayat yang ke-59. Ya ayuhan nabi, wahai nabi. Qul, katakanlah oleh engkau. Li azwajika, kepada isteri-isteri engkau. Wa banatika, dan anak-anak perempuan engkau. Wa nisa'il mu'minin, dan perempuan-perempuan yang beriman. Yudnina, hendaklah mereka melabuhkan. Alaihinna, atas mereka. Min jalabihinna, daripada, min tu daripada, jalabihinna, tudung-tudung panjang mereka. Zalika, itu, adna, lebih hampir. An, bahawa, yu'rafna, mereka dikenal. Fala, maka tidak, yu'zaina, mereka disakiti. Atau lain bahasa, mereka diganggu. Maka tidak mereka diganggu. Wa kana Allah, dan adalah Allah, Ghafuran, amat pengampun. Rahima, lagi amat penyayang. Semak semula ayat 59. Ya ayuhan nabi, wahai nabi. Qul li azwajika, katakanlah oleh engkau kepada isteri-isteri engkau. Wa banatika, dan anak-anak perempuan engkau. Wa nisa'il mu'minin, dan perempuan-perempuan yang beriman. Yudnina, hendaklah mereka melabuhkan. Alaihina, atas mereka. Min jalabihina, daripada tudung-tudung panjang mereka. Jadi ini adalah perintah. Yang mana perintah itu daripada Allah Ta'ala kepada Nabi. Kepada siapa ditujukan? Iaitu kepada isteri, anak perempuan, dan perempuan-perempuan yang beriman. Supaya mereka melabuhkan tudung-tudungnya hingga ke dada. Hingga ke dada. Sebab zaman jahiliyah, orang-orang jahiliyah atau perempuan jahiliyah, mereka tidak bertudung. Dan juga kadang main sangkut saja. Kalau tudung pun main sangkut saja. Jadi dalam Islam ada peraturan atau disiplin yang perlu diketahui, yaitu menutup aurat
untuk perempuan, ya, baik lelaki, baik ya anak-anak perempuan, ya, ataupun ya, perempuan-perempuan yang lain berdasarkan kepada ayat ini. Dan kita perlu tahu bahawa pakai tudung itu tujuannya bukan untuk berlawa, tetapi sebenarnya tujuannya untuk menutup aurat. Ya. Dan kita perlu ingat juga bahawa ada tudung-tudung yang labuh, seperti ya, tudung-tudung ada yang beli daripada Aceh, daripada Aceh. Tudung dia labuh, kadang ada yang sampai ke punggung pun ada. Dia punya labuh dia macam telekung. Tetapi kita tengok pada kain, ya, ada jenis kain yang kain tu melekat. Walaupun panjang, tapi ya, bila ditiup oleh angin, ya, ataupun berjalan, dia membentuk tubuh. Ya, dia membentuk tubuh. Itu pun ya, tidak menepati syariat. Ya. Walaupun dia memang labuh, tapi jenis kain tu kain melekat. Yang macam itu, ya, hendaklah kita hindarkan. Kalau boleh kita cari kain yang dia tidak melekat pada tubuh. Ya, dia tidak membentuk pada tubuh. Banyak jenis-jenis kain yang ya, tidak melekat pada tubuh. Itulah yang sebaiknya untuk memakai tudung, supaya ya, ia tidak membentuk aurat. Itu yang dikehendaki. Ya. Tapi kewajipan itu ya ada dalam ya surah Nur juga yang mengatakan untuk orang-orang yang sudah tua, ya, tua benar, tak menarik, ya, maka ya maka tiada kesalahan kalau dia sekadar pakai selendang-selendang biasa, macam ya, kita punya nenek-nenek, wan-wan, ya, yang dah tua, kadang dia pakai selendang main letak je, ya, tidak menutup dada, tidak mengapa, tidak ada salah. Ya. Dalam surah Nur kita jumpa, ya, yang itu mana dikecualikan kepada mereka yang dah tua, ya, perempuan-perempuan yang dah tua, ya, yang dah tak menarik lagi, ya, yang macam tu ia dibenarkan. Tidak ada ya, kesalahan. Ya. Itu ada ya, disebutkan ya, dalam ya, surah An-Nur. Kalau nak catatkanlah surah An-Nur tu ayat 60. Ya. Ayat 60. Boleh diletak nota. Ya. Itu nak menunjukkan ya, perempuan-perempuan yang sudah tua dan tidak mengharapkan untuk nikah, maka tidak ada kesalahan atas mereka bahawa mereka meletakkan pakaian-pakaian mereka bukan tabaruj, ya, atau cara orang jahiliyah. Maknanya pakai pakaian sopan je. Pakai dengan pakaian yang sopan saja dah cukup. Ini adalah kelonggaran buat perempuan-perempuan yang sudah tua dan tidak menarik, kata orang. Ya. Jadi boleh berbuat demikian. Tidak ada salah. Ya. Jangan kita pula mewajibkan bukan-bukan, meletakkan hukum bukan-bukan. Ya, kita memaksa orang-orang yang dah tua. Ya pun kita paksa dia supaya dia menutup. Ya, macam mana kita menutup aurat. Ya. Dia pakai yang sopan-sopan pun dah cukup. Macam tu. Ya. Baik, ya, kita teruskan lagi ayat selanjutnya. Ya. Tadi kita ayat yang ke-50. Belum habis lagi. Ya. Kemudian disambung ayat ini katanya, zalika adna an yu'rafna fala yu'zaina. Itu lebih hampir bahawa mereka dikenal, maka tidak mereka diganggu. Maknanya dengan pakaian itu melambangkan atau dapat dikenali sebagai perempuan Muslim. Jadi nak bezakan perempuan Muslim dan tidak Muslim. Ya. Kemudian maka tidak mereka diganggu. Maknanya kalau ikutkan keadaan, ada tak ada gangguan daripada orang yang bukan Islam, sudah tentu ada gangguan, tapi tidaklah ya seteruk orang yang
ia tidak menutup aurat. Orang yang tak menutup aurat lagi banyak gangguannya, ya. Mengganggu dan diganggu. Tapi kalau yang menutup aurat itu tidak banyak diganggu. Wa kana Allahu ghafurur rahima, dan adalah Allah amat pengampun lagi amat penyayang. Ayat selanjutnya ayat 60 ya. Teruskan. Walain lain demi jika lam yantahi tidak ia berhenti al munafikun oleh orang-orang munafik, wallazina dan orang-orang yang fi qulubihim dalam hati-hati mereka maradun ada penyakit, wal murjifuna dan orang-orang yang membuat gempar, murjifuna dalam bracket menyiarkan fitnah, fil Madinah di kota, lanugriyannakum sungguh kami mesti bangkitkan semangat, akan engkau. Saya ulang, sungguh kami mesti bangkitkan semangat akan engkau. Bihim terhadap mereka. Suma kemudian yujawirunaka tidak mereka berjiran kepada engkau. Fiha padanya illa qalila melainkan sedikit. Sambung mal'unina orang-orang yang dilaknat. Ainama di mana jua sukifu telah dijumpai mereka. Wa ukhizu dan telah ditangkap mereka. Wa qutilu dan telah dibunuh mereka. Taktila sungguh-sungguh bunuhan. Baik, saya masuk ke ayat 60 ya. Lain lam yantahil munafikuna, demi jika tidak ia berhenti oleh orang-orang munafik, wallazina fi qulubihim maradun dan orang-orang yang di dalam hati-hati mereka ada penyakit. Maknanya sekiranya tidak mau berhenti orang munafik
dan juga orang yang dalam hatinya ada penyakit. Wal murjifuna, dan orang-orang yang buat gempar, mana suka menyiarkan, suka menyiarkan fitnah. Itu yang orang yang buat gempar. Fil Madinah, di kota, di kota ataupun di Madinah. Kalau zaman Nabi itu di Madinah. Lalu kemudian naka, sungguh kami mesti bangkitkan semangat akan engkau, fihim, terhadap mereka. Mana Allah akan memberikan semangat juang ke atas Nabi untuk memerangi mereka. Nah, itu maknanya. Summa la yujawirunaka fiha illa qalila. Kemudian tidak mereka berjiran kepada engkau padanya melainkan sedikit. Ini bukan terkadang bukan main-main. Fitnah ini bukan main-main. Al-fitnatu asyaddu minal qatli. Fitnah itu lebih dahsyat daripada membunuh. Kalau bunuh mati. Tapi fitnah ini terus menyala, terus hidup. Ini bahaya. Sebab itu kalau mereka tak berhenti, apalagi kisah Aisyah dan Sofyan dituduh berzina oleh golongan-golongan jahat ini, sedangkan mereka tidak punya saksi. Heboh satu kota Madinah. Kalau mereka tak berhenti, Allah akan bangkitkan semangat terhadap Nabi untuk memerangi mereka. Nanti mereka tidak akan berjiran atau tinggal melainkan sedikit di Madinah. Mal'unina, orang-orang yang dilaknat, terjauh daripada rahmat Allah. Itu mana laknat Allah. Aina masukifu, di mana juga telah dijumpai mereka. Wa ukhizu, dan telah dijumpai mereka. Ukhizu, telah ditangkap mereka. Wa kutilu, dan telah dibunuh mereka. Taktila, sungguh-sungguh bunuhan. Maka mereka akan ditangkap. Kalau dapat ditangkap, akan ditangkap, dan mereka akan dibunuh sungguh-sungguh. Pembawa fitnah besar kalau tidak mau berhenti. Ayat yang ke-62, sunnatullah, sunnah Allah. Sunnah Allah ataupun sunnah atau dalam bracket ketetapan, ketetapan atau disebut sunnah Allah. Fil lazina, pada orang-orang yang khalau, telah lenyap mereka. Telah lenyap mereka min qablu, daripada dahulu. Walan, dan sekali-kali tidak akan tajida, engkau dapati li sunnatillah, bagi sunnah Allah, tabdila, perubahan. Baik, saya masuk mula. Sunnatullah, sunnah Allah atau ketetapan Allah. Fil lazina khalau min qablu, pada orang-orang yang telah lenyap mereka daripada dahulu. Artinya, umat-umat yang dahulu, apa jadi? Allah azab mereka. Mereka sudah lenyap. Macam itulah peraturannya atau ketetapan Allah. Allah azab mereka. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, dan sekali-kali tidak akan engkau dapati bagi sunnah Allah itu perubahan. Mana Allah tidak akan ubah sunnah itu, melainkan orang-orang yang tidak mau berhenti daripada memfitnah, mereka akan menerima sesuatu balasan yang tidak dapat dinafikan berdasarkan kepada ayat ini. Baik lagi.
ayat yang ke-63 ya. Yas'aluka, ia bertanya kepada engkau. Ia bertanya kepada engkau. Anas, oleh manusia. Anis-sa'ah, dari hal hari kiamat. Qul, katakanlah oleh engkau. Innama, sesungguhnya tidak lain. Ilmuha, ilmunya. Indallah, di sisi Allah. Wama, dan tiada. Wama nanti. Dan apakah sesuai. Dan apakah. Yuderika, ia memberitahu akan engkau. Ia memberitahu akan engkau. La'alla, mudah-mudahan. Bracket boleh jadi. As-sa'ah, hari kiamat. Takunu, adalah ia. Qariba, hampir. Semak semula. Yas'alukan nasu anis-sa'ah. Ia bertanya kepada engkau oleh manusia yang di Mekah masa itu. Bertanya kepada Nabi anis-sa'ah, dari hal kiamat. Sebab ia salah satu dakwah Nabi, ya, memberitahu bahawa adanya hari kiamat. Jadi mereka bertanya, bila hari kiamat itu? Qul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, innama ilmuha indallah. Sesungguhnya tidak lain ilmunya di sisi Allah. Yang tahu bila berlakunya hari kiamat ialah Allah. Wa ma yudrika, dan apakah ia memberitahu kepada engkau? La'alla sa'ata takunu qariba. Mudah-mudahan atau boleh jadi hari kiamat itu adalah ia hampir. Ya, hakikatnya tak ada siapa yang tahu. Siapa yang memberitahu kepada Nabi? Nabi pun tak tahu. Ya, jadi ya, boleh jadi hari kiamat itu sebenarnya hampir. Zaman Nabi dah dikatakan hampir. Ya, zaman kita pun dikatakan hampir. Dan makinlah hampir. Itu maksudnya. Tapi waktunya bila? Ya, itu pada ilmu Allah. Tapi hakikatnya sudah hampir. Itu dia. Ya. Baik, sekadar itu untuk Al-Quran. Dan kita tengok pada pelajaran sorab pula macam mana. Sampai mana hari itu. Ya. Pelajaran sorab kita sampai. Baik, ya, pelajaran sorab kita sampai mana hari itu? Kita berhenti. Rubai ya? Bilangan 11, Ustaz. Bilangan 11. Bilangan 11 iaitu latihan ya. Ikut 1, 2, 3, 4, 5. Baik, kita teruskan dengan latihan lah. Iaitu latihan 1. Ya, tabaddala. Cuba kita buat tabaddala macam mana nombor 1. Ya. Tabaddala mudhari'nya? Yatabaddalu. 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 Masdarnya? Tabaddulan. Tabaddulan. Amar? Tabaddal. Nahi? La tabad. Dua kali tak? La tatabaddal. Macam tu. La tatabaddal. Isim fa'il? Mutabaddilun. Mutabaddilun. Isim maf'ul?
Mutabaddalun. Mutabaddalun. Ya. Baik, dalam segi makna bertukar. Telah bertukar ia. Telah bertukar ia. Mudhari' ia bertukar. Ia bertukar. Kalau masdar Bertukaran. pertukaran. Amar Bertukarlah bertukarlah oleh engkau. oleh engkau. Kalau nahi Jangan engkau bertukar. jangan engkau bertukar. Isim fa'il yang bertukar. Isim maf'ul Yang ditukarkan. yang ditukarkan. Okey. Itu tabadala. Nombor 2, ta'arofa. Ia ikut contoh nombor 2, baris nombor 2 juga. Ta'arofa madi. Mudhari'nya apa? Ta'arofa. Ya ta'arafu. Ya ta'arofu. Masdarnya? Ta'arufan. Amarnya? Ta'arafu. Ta'aruf. Nahi? La tata'aram. La tata'aruf. Isim fa'il? Mutakarimun. Muta'arifun. Isim maf'ul? Muta'arafun. Okey, makna berkenal-kenalan. Kalau madi? Ia berkenalan. Ada telah. Telah berkenalan dia. Telah berkenal-kenalan ia. Dia kena ganda ya. Dia Telah kena makna berkenalan. ganda nombor 2 ni. Telah berkenal-kenalan ia. Kalau mudhari'? Ia berkenalan. Ia berkenal-kenalan. Ia berkenal-kenalan. Kena sebut 2 kali. Ia berkenal-kenalan. Dia berkenal-kenalan. Kalau masdar? Berkenalan. Tak, kena ganda. Oh. Berkenalan. Majlis ta'aruf. Ta'aruf. Oh. Majlis berkenal-kenalan. Berkenal-kenalan. Ta'aruf. Itu masdar. Kalau amar? Berkenal-kenalan oleh engkau. Berkenal-kenalanlah oleh engkau. Nahi? Jangan engkau berkenalan. Jangan engkau berkenal-kenalan. Isim fa'il? Yang berkenal-kenalan. Yang berkenal-kenalan. Isim maf'ul? Yang dikenal-kenalan. Dikenal-kenalkan. Yang dikenal-kenalkan. Okey, nombor 3 iaitu i'tazala. Ikut contoh nombor 3 baris 3 istama'a. I'tazala. Kalau mudhari' apa? Ya'tazilu. Masdar dia? I'tizalan. Amar dia? I'tazil. Nahi? La ta'tazil. Isim fa'il? Mu'tazilun. Isim maf'ul? Mu'tazalun. Cuba buat terjemahan dia. Maknanya berpisah. Kalau madi? Telah berpisah ia. Pen madi ingat dia ada telah ya, telah berpisah. Telah berpisah ia. Mudhari'? Ia berpisah. Kalau masdar? Perpisahan. Amar? Berpisahlah oleh engkau. Kalau nahi? Jangan engkau berpisah. Isim fa'il? Yang berpisah. Isim maf'ul? Yang dipisahkan. Alhamdulillah.
Baik, nombor 4 ya, inqalaba ikut nombor 4 lah, infajara. Inqalaba mudhari'nya Yang qalibu. yanqalibu. Masdarnya Inqilaban. inqilaban, ikut baris ya, infajaran inqilaban. Amar Inqalib. inqalib. Inqaliba. Nahi La tanqalib. la tanqalib. La tanqalib. Isim fa'il Munqalibun. munqalibun. Isim maf'ul Munqalabun. munqalabun. Baik, maknanya berbalik. Kalau madi Telah berbalik. telah berbalik ia. Kalau mudhari Ia berpaling. ia berbalik, bukan paling. Ia Berbalik. Ia berbalik. Kalau Ia masdar berbalik. Ia berbalik. kalau masdar Perbalikkan. perbalikkan. Berbalik. Kalau amar Yang dibalik. amar suruh. Berbalinglah oleh engkau. Berbaliklah oleh engkau. Oleh engkau. Berbaliklah oleh engkau. Nahi Jangan engkau berbalik. jangan kau berbalik. Isim fa'il Yang berbalik. yang berbalik. Isim maf'ul Yang diperbalikkan. yang dibalikkan. Yang dibalikkan. Okey. Yang akhir iaitu izhar ra ya, ikut contoh baris nombor 5 marra. Izhar ra madi. Mudhari yazharu. Masdar izhiraran. Amar izharra sama dengan madi izharra. Nahi La tazharra. Isim fa'il muzharun. muzharrun. Isim maf'ul ya. Dalam nombor 5 ni nak tahu, saya ingatkan balik, madi dengan amar sama. Isim fa'il, ujung isim fa'il dengan isim maf'ul sama. Bukan salah ya. Memang macam tu. Okey, sekarang kita terjemahkan makna bertambah bunga. Kalau madi telah bertambah bunga ia. Telah bertambah bunga ia. Kalau mudhari Ia berbunga. dia bertambah bunga. Masdar Tambahan bunga. Masdar Tambahan kan? Tambahan bunga. Tak boleh. Bertambah kebungaan. Bertambah kebungaan. Macam tu. Amar bertambah oleh bunga. Bertambah bungalah oleh engkau. Bertambah bungalah oleh engkau. Nahi Jangan engkau bertambah bunga. jangan kau bertambah bunga. Isim fa'il Yang bertambah bunga. yang bertambah bunga. Isim maf'ul Sama Ustaz. tak. Yang Tak. Yang ditambah bunga. Yang ditambah bunga. Okey, alhamdulillah. Mumtaz. Untuk akan datang buat yang bilangan 12 ya. Bilangan bukan 12. Ni ayat. Bilangan 12. Dia punya latihan bawah ya. Latihan di bawah iaitu misal ada 1 2 tu bawah. Bawah sekali ya. 1 istansara. 2 maknanya minta pertolongan ya. 2 i'lawata bergantung di bahu. 3 ihdaudara jadi hijau. 4 ismarra tambah lebih hitam manis. Jadi nombor 1 ikut nombor 1 baris nombor 1, nombor 2 macam tu yang macam bilangan 11 lah. Dan makna ya, tengok makna baris yang kedua daripada bawah. Baris yang kedua daripada bawah untuk nombor 2 ijlawaza maknanya lalu dengan cepat. Nombor 3 ihdaudaba jadi bongkok. Yang keempat isfarra
tambah lebih kuning. Itu makna untuk 2, 3, 4. Untuk makna nombor 1, baris yang ketiga daripada bawah, telah minta ampun ia. Itu untuk nombor 1, istighfar. Telah minta ampun ia minta ampun, masdarnya keampunan. Amar dia minta ampun oleh engkau, nahi jangan engkau minta ampun. Isim fa'il yang minta ampun, isim maf'ul yang diminta ampun. Nampak tak? Jadi nampak. yang perlu dibuat latihan yang bawah sekali itulah. Ada Nombor 1, nombor 1, nombor 2, nombor 1, nombor 2. Nombor 1, nombor 2. Mana satu latihan ni? Latihan dia yang mana satu? Latihan 1, 2 tu 1 istansara, 1 i'lawato. Satu nombor 1, nombor 2. Nombor 1 istansara. Nombor 2 i'lawato. Nombor 3 ihdaudara. Nombor 4 ismarra. Okey, yang atas ni apa ni? Yang ijlawaza ni benda. Ijlawaza. Ijlawaza untuk makna nombor 2. Baris atas. Cuba tengok baris atas, baris yang kedua atas. Ijlawaza makna dia. Makna dia. Makna dia. Kan tak ada makna. Makna dia. Tak ada makna. Makna dia sajalah. Idaudabar pun kat situ juga bawah tu kat makna dia. Ispara pun bawah juga maknanya. Sebab kat atas tu tak muat nak letak makna. Jadi latihan dia tu yang bawah sekali je lah. Yang bawah sekali itulah latihan dia. Ya. Letak gini. Okey tak? Faham tak? Faham Ustaz. Faham ya. Yang lain tu senyap je, faham tak? InsyaAllah faham. Yang tutup tu. Dalam meminta ampun tu untuk nombor 1 tu ya. Dalam minta ampun tu untuk nombor 1. Jadi contoh memberi makna macam tu lah. Ada telah, ada ia. Nampak tak? Ada telah, ada ia. Kalau untuk madi. Kalau untuk mudhari ada ia. Kalau untuk ma'amar, lah. Oleh engkau tu. Oleh engkau. Jom. Kalau nahi, jangan engkau. Jangan engkau. Kalau isim fa'il, yang. Isim maf'ul, yang di. Yang di. Okey ya. Itu saja. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada pelajaran tadi. InsyaAllah. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulul karim.